Kalau kita peluh lepas main bola, boleh tak kita semayang? Peluh kita tu setakat mana dikira najis? Setakat mana hak kira najis? Setakat kita tahu peluh ni tak najis, bang. Walaupun peluh orang kafir sekalipun, neh, peluh bukan najis. Yang najisnya mana? Yang keluar daripada kemaluan kita selain air mani. Ha, jadi kalau peluh keluar kok dekat kemaluan, nah, ha, barulah najis. Neh, ha, peluh kat lain tak najis. Banyak mana basah jeruk peluh dia berlari tengah panas. Nah, ataupun dah semayang luar kerana masjid tu penuh dengar khutbah, khutbah pula panjang pula. Nah, ha, peluh baju Melayu, so kerana peluh bukan najis. Ha.